Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah, pagi ini kita dapat bersama-sama untuk meneruskan kuliah tadabbur tematik berdasarkan tajuk buku ini, iaitulah Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Dan tuan perempuan yang memiliki buku bolehlah buka di halaman 255. Kita masih lagi membicarakan isu jihad. Secara umumnya, kita orang-orang yang beriman diperintah Allah supaya melakukan amalan soleh. Dan amalan soleh itu bagi kita merupakan pernyataan atau pembuktian keimanan. Maka Allah sering menggandingkan iman dan amal soleh. Kerana iman yang tidak dibuktikan dengan amal soleh, maka ia tidaklah iman. Jadi kalau hanya sekadar pernyataan di lisan, iman itu hanya dinyatakan di lisan, maka itu adalah ciri orang-orang munafik. Sedang kita orang-orang yang beriman ini adalah orang-orang yang membuktikan imannya dengan amalan soleh. Sebab itu dia kesempurnaan itu mesti ada dua. Iman, amal soleh. Dan keduanya merupakan satu sinergi yang mesti ada setiap satunya. Barulah sempurna kita. Sebab itu kata-kata iman dan amal soleh sering digandingkan di dalam Al-Quran. Setelah kita memahami basicnya, makna kita orang yang beriman ini mesti beramal soleh. Dan amalan soleh yang kita lakukan dengan kesungguhan, itulah yang disebut sebagai jihad. Makna jihad itu jugalah amalan-amalan soleh yang kita lakukan setiap hari. Tetapi ketika mana amalan soleh itu kita lakukan dengan kesungguhan, sungguh-sungguh, maka ia diangkat darjatnya menjadi amalan jihad. Tuan-tuan perempuan, mari kita membaca surah 61 ayat 10 hingga 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Wahai orang-orang yang beriman, apakah kamu suka aku tunjukkan sesuatu perniagaan yang boleh menyelamatkan kamu daripada azab seksa yang tidak terperi sakitnya? Iaitulah kamu beriman kepada Allah dan Rasul-Nya, serta kamu berjuang membela dan menegakkan agama Allah dengan harta benda dan diri kamu. Yang demikian itulah yang lebih baik bagi kamu, jika kamu hendak mengetahui akan hakikat yang sebenarnya. Ayat ini didatang dalam bentuk pertanyaan, berupa soalan yang nak membangkitkan kesedaran kita. Maka kita ditanya hal, adakah kamu?
suka kalau aku nak memberitahu kamu tentang suatu tijarah. Ini disebut sebagai tijarah. Bermakna satu perniagaan yang boleh menyelamatkan daripada siksaan Allah. Ini ketika kita sebut perkataan ini, makna ia merupakan satu urusan besar. Kerana urusan ini, kalau kita ambilkan tijarah itu sebagai bisnes, dan bisnes juga kita sering maknakan sebagai satu aktiviti, ya, ataupun satu usaha, satu urusan. Jadi urusan ini urusan sangat besar. Kenapa? Kerana ia menyelamatkan kita daripada siksaan Allah pada hari akhirat nanti. Akhirnya Allah memberitahu kita, jadi bisnes ini, tijarah ini ialah pertama beriman kepada Allah dan juga kepada Rasul. Kemudian berjihad di jalan Allah dengan mengorbankan harta benda kita dan juga jiwa kita, diri kita. Jadi bila sebut diri kita tu, anfusikum, makna termasuklah pengorbanan fizikal kita, zahiriah kita, hingga ke tahap level mengorbankan jiwa dan nyawa kita. Itulah kita kena faham secara holistik. Allah kata, zalikum khairul lakum. Maka urusan bisnes, the business deal inilah yang terbaik untuk kamu. Sekiranya kamu mengetahui akan hakikat isu yang kita bincang ini. Jadi Allah menyebut bahawa inilah satu bentuk business deal dengan Allah. Tijarah. Jadi kalimah tijarah itu dipilih supaya kita berfikir bahawa urusan, sebab manusia ini suka kepada urusan bisnes kerana dalam bisnes itu ada keuntungan. Ada kekayaan yang boleh membawa kita kepada kemewahan, kesenangan. Maka kalimah tijarah ini perlu kita faham secara meluas. Jadi ketika pemilihan kata-kata ini sebenarnya tidaklah ditampilkan sebegitu saja. Ia mestilah ada makna dia yang Allah nak sampai kepada kita. Jadi ketika mana kita melihat bahawa Allah kata, tidakkah hendak kamu dengar satu urusan penting, tijarah, satu perniagaan besar yang dapat menyelamatkan daripada siksaan Allah. Ini satu bisnes yang besar, satu urusan yang besar. Kerana ia melibatkan kita ini beroleh keselamatan di hari yang tidak ada jaminan keselamatan melainkan dengan izin Allah. Jadi ketika di yaumil mahsyar nanti, ketika kita akan dinilai, maka Allah akan menilai ini tijarah tadi. Jadi berkait dengan urusan bisnes ini sebenarnya, sebelum ini saya telah pun menyiapkan satu buku manuskrip. Belum siap menjadi buku, yang masih manuskrip, yang tajuknya Berbisnes dengan Allah. InsyaAllah kalau ada rezeki kita akan cetak buku ini. Buku Berbisnes dengan Allah. Jadi buku ini kita tulis setelah kita mentadabur ayat-ayat yang ada elemen-elemen yang seperti yang kita baca tadi. Kalimah yang Allah pakai, tijarah, bay'un, lagi kalimah apa dipanggil ni, pinjaman, qardun. Jadi semua kalimah-kalimah yang Al-Quran gunakan ini kita faham adalah kalimah-kalimah yang memberi makna urusan bisnes. Dia ada sebut perniagaan, ada disebut jual beli. Kemudian ada disebut pinjaman, qardun. Jadi kalimah-kalimah itu tidak sewenang-wenangnya dipakai, melainkan mesti ada makna. Jadi Allah nak sampai, Quran nak sampaikan mesej, pesanan kepada kita bahawa di sana ada bisnes yang terbaik untuk kita. Itulah yang dipanggil
business deal atau urusan hubungan perniagaan kita dengan Allah. Secara harfiahnya, mungkin orang keliru bagaimana kita nak berniaga dengan Allah. Jadi kita kena faham, mendalami. Kalau tidak, mungkin orang bersangka tak benar. Sebenarnya urusan bisnes ini sebutannya ialah urusan. Mana? Urusan perniagaan. Jadi antara kita dengan Allah ada. Sebab itulah Allah menggunakan perkataan tijarah di dalam ayat yang kita sedang baca tadi. Ayat 6, surah 61, ayat 10 hingga 11. Jadi Allah jelaskan apakah perniagaan itu. Maka dijelas pertama sekali ialah beriman kepada Allah dan Rasul. Yang keduanya, berjihad di jalan Allah dengan harta benda kita dan juga dengan jiwa raga kita. Jadi itulah business deal yang paling besar. Jadi kita bayangkan, inilah motivasi ya, yang Al-Quran tampilkan untuk memberi semangat kepada kita. Ya, di mana Allah dah menjanjikan keuntungan business deal ini, Masya Allah, terlalu besar. Tak dapat dihitung oleh kita. Sebab itulah Allah meletakkan martabat orang-orang yang syahid mati dalam berjihad di jalan Allah. Darjah mereka sangat tinggi di sisi Allah. Mereka menerima ganjaran besar dari Allah. Dan di akhirat nanti tempatnya adalah syurga, Jannatul Na'im. Jadi itulah keuntungan bagi orang yang berniaga dengan Allah. Keuntungan yang dijamin. Malah ada di dalam ayat lain nanti, Allah menyebut bahawa perniagaan dengan Allah itu adalah urusan perniagaan yang dijamin tidak ada kerugian di dalamnya. Maknanya Allah jamin tak akan rugi perniagaan ini. Itulah berniaga dengan Allah. Jadi melalui ayat ini, karena kita sedang membincangkan isu jihad, kita kena faham bahawa berjihad itu ialah melakukan apa saja perintah Allah. Secara umumnya, segala amalan soleh kita lakukan dengan sungguh-sungguh. Sehingga sanggup kita mengorbankan harta benda kita. Kita sanggup mengorbankan jiwa raga kita. Jadi kita perlu melihat ya secara luas konsep jihad ini. Jadi jihad ini kita selalu fikir bahawa jihad ini ialah berperang di jalan Allah. Ia adalah satu jihad. Tetapi umumnya jihad-jihad lain yang tidak semestinya kita berperang. Ya? Tetapi segala amalan, sebab itu kita kena faham secara umum, segala amalan soleh yang kita lakukan kerana ketaatan kita kepada Allah dan Rasul. Sebab itu dalam syarat ayat ini disebut beriman dulu. Mana kita lakukan amal soleh ini atas dasar iman kita kepada Allah dan Rasul. Jadi jihad kita boleh lakukan walaupun dalam keadaan kita tidak berperang. Paling mudahlah kita ambil jihad di bidang ilmu, di bidang pendidikan. Ini satu jihad yang sangat besar. Yang mampu kita lakukan. Kita korbankan wang ringgit kita untuk membangunkan pendidikan, contohnya. Kemudian kita mengorbankan diri kita, mana dengan ilmu kita, dengan tenaga kita, masa kita. Ya, kita korbankan untuk membangunkan pendidikan Islam, contohnya. Itu satu jihad. Sama juga orang yang berniaga dalam bidang keusahanan. Mereka sekarang membangunkan usaha-usaha untuk menyelesaikan isu umat. Contohnya isu halal haram. Jika mereka melakukan dengan benar, maka mereka melaksanakan fardu kifayah. Menyediakan makanan-makanan halal kepada umat. Jika dilakukan dengan sungguh-sungguh ikhlas kerana Allah, mengorbankan harta mereka, mengorbankan segala kemahiran diri mereka, maka ia
boleh diangkat sebagai usaha jihad. Jadi sekadar itu kuliah kita pagi ini, insya-Allah kita akan membuat nota-nota, sedikit nota. InsyaAllah kita bertemu lagi pada besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.